Saya ada soalan mengenai perempuan uzur. Adakah mereka dibenarkan duduk dalam masjid? Jawabnya kalau uzur sakit kaki, sakit belakang, sakit punggung boleh. Kalau uzur itu mana period tak boleh. Yang boleh saja lalu saja. Lalu itu pun tidak boleh berhenti. Illa abir sabil, melainkan sekadar lalu saja. Contohnya dia masuk dalam masjid kerana nak ambil anak kunci kereta tinggal dalam masjid. Tadi lepas asar ada tazkirah muslimat contoh. Dia masih dalam keadaan belum period, masih suci. Habis tazkirah, dia keluarlah sampai di seberang sana nak buka kereta, tertinggal kunci kereta dalam masjid. Faham lagi contoh mudah. Bila dia lintas nak mari sini terkejut mak rempit lalu haid. Faham? Nampak contoh. Nah, patut haid minggu esok terkejut. Nak duk racing meow lalu terus period. Alamak. Haram ni. Boleh masuk tidak berhenti. Datang ambil kunci keluar. Faham? Atau dia ni balik rumah kena litah dalam masjid kerana depan sana ada peragut. Dia kenal budak tu jenis ragu orang malam-malam. Belakang ada anjing seekor terlepas. Nampak lagi? Anjing liar takut gigit. Dia pun litah dalam masjid. Harus. Faham lagi? Ha, tak boleh duduk. Ha, jadi kalau ada majlis ilmu, duduk di luar tempat yang tak boleh iktikaf. Kalau beranda tepi tu boleh iktikaf. Faham lagi? Haa.